Y de un pusieron Nemo. Ya no puedo cantar una tiga tal. Ada lagi? Kalau rezeki korang boleh tengok syak depan mata. Tapi syak ni ada musim dia. Jadi korang kena datang selalu lah macam ni. Hihihi. Okey, sebab dah penat snorkeling dan Puan Sati dapat tengok macam-macam, jom rehat dan lunch. Kita akan rehat di kampung nelayan Pulau Perhentian Kecil. Kat sini ada masjid dan banyak gerai makan. Masjid kat sini selesa. Jangan lupa bawa baju lebih tau sebab boleh tukarlah time ni. Pilihan makanan pun banyak. Ada masakan panas, western semua ada. Kalau tak puas lagi main air, boleh snorkeling dekat depan-depan sini. Selain tu, boleh main kayak juga. Dalam pukul 4, kita diminta untuk berkumpul di kampung ni untuk gerak balik. Bye-bye Pulau Perhentian. Siapa rindu? Nak tahu pakej Pulau Perhentian, boleh WhatsApp kita, okey?